Hai guys, selamat siang guys. Kita orang sekarang berada di Dataran Merdeka. Bangunan bersejarah Sultan Abdul Somad atau bangunan bersejarah di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur Malaysia guys. Ini guys. Inilah Dataran Merdeka Kuala Lumpur wilayah Persekutuan Malaysia guys. Ada orang jalan-jalan di sini. Di bangunan bersejarah nih guys. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur Malaysia guys. Bangunannya panas guys. Siang-siang nih guys. Kita orang jalan-jalan di sini guys. Selamat berujung minggu. Inilah bangunan Dataran Merdeka, bangunan bersejarah wilayah Persekutuan Kuala Lumpur guys. Bangunan Sultan Abdul Samad guys, di Dataran Merdeka Kuala Lumpur Malaysia guys. Panas sipol tapi guys. Di bangunan bersejarah. Dataran Merdeka guys. Alright. Bangunan bersejarah Dataran Merdeka. Dulu kat sini nih guys, tempat pertempuran tentara ini guys, tentara antara British dan Melayu guys. Inilah bangunannya guys, bangunan Dataran Merdeka wilayah Persekutuan Kuala Lumpur Malaysia guys. Itu guys. Bangunan Sultan Abdul Somad wilayah Persekutuan Kuala Lumpur Malaysia guys. Panas guys. Panas guys, orang pada berteduh semua di pokok-pokok belakang guys. Di bangunan Sultan Abdul Somad, bangunan bersejarah nih guys, di negara Malaysia. Bangunan Sultan Abdul Somad, Kuala Lumpur Malaysia guys. Itu bangunannya guys. Selamat berujung minggu. Happy Sunday. Loncengnya guys, ke atas guys, menaranya guys. Alright.